semua, anda bersama saya Amy dalam segmen Keep It Up with Amy. Jangan lupa untuk bertemu janji dengan saya untuk perkongsian tip untuk menjaga alam sekitar. Hai semua, anda bersama saya dalam segmen Keep It Up with Amy. Pada hari ini, saya akan berkongsi dengan anda semua berkenaan tip untuk menjaga alam sekitar. Alam sekitar sememangnya penting untuk kesinambungan kehidupan manusia dan kehidupan yang lain. Pencemaran alam yang semakin teruk pada masa kini menyebabkan keadaan cuaca tidak menentu dan pelbagai bencana alam melanda. Kita sebagai individu boleh mainkan peranan untuk membantu menjaga alam sekitar dan bumi. Hari ini saya akan kongsi dengan anda semua beberapa tip mudah untuk menjaga alam sekitar. Tip pertama, asingkan sampah. Asingkan kaca, plastik dan kertas yang telah digunakan dan hantar untuk dikitar semula. Anda juga boleh jadikan ini salah satu cara untuk menjana wang tambahan. Cubalah! Tip kedua, jimat air. Jangan lupa bila anda gosok gigi, jangan lupa untuk tutup pili air dan jangan biar air mengalir. Jika mahu basuh kereta, gunakan air hujan yang disimpan di dalam baldi. Ataupun air wuduk juga anda boleh simpan untuk membasuh kereta. Tip ketiga, jimat elektrik. Tutup suis lampu bilik yang tidak digunakan. Tutup suis elektrik bagi peralatan yang tidak digunakan sebelum tidur dan sebelum anda keluar rumah. Dengan ini, anda membantu menyejukkan alam sekitar. Tip keempat dan tip terakhir ialah bawa bekas makanan dan minuman sendiri dan elakkan tapau atau bungkus makanan menggunakan plastik dan polistiren. Bahan-bahan ini tidak boleh dileraikan dengan mudah dan akan menyebabkan sampah semakin bertambah. Jadi jangan lupa bawa bekas sendiri ke mana-mana, okey? Baiklah, itu sahaja perkongsian tip mudah berkenaan menjaga alam sekitar daripada saya. Nantikan segmen Keep It Up with Amy di masa akan datang. Bye! Terima kasih kerana menonton video ini dan saya harap anda semua enjoy dengan video yang telah dibentangkan sebentar tadi dan saya harap apa yang telah diberikan memberi manfaat kepada anda. Terima kasih. Like dan juga subscribe this YouTube channel untuk anda menambah pahala.